Jadi nampaknya pemain-pemain kedua-dua pasukan sudah pun melangkah masuk ke dalam kawasan padang ketika ini untuk kita memulakan aksi di separuh masa yang pertama pada malam ini. Harus diingat musim lalu dalam kancah Liga Super Malaysia 2019 ketika itu pertembungan di Stadium Sultan Ismail Nasruddin Shah Kuala Terengganu menyaksikan aksi yang cukup. Sudah pun dimulakan aksi separuh masa yang pertama perlawanan CIMB Liga Super Malaysia 2020. Dalam 5 minit pertama sudah ada satu kesilapan daripada Muhammad Fauzi. Itu yang sudah tentu diberitahu oleh Nafuzi Zain kepada anak buahnya supaya elakkan kesilapan di bahagian pertahanan. Kesilapan yang sudah pun dilakukan akhirnya. Safawi Rashid terus menghukum kesilapan pertahanan Terengganu untuk jaringan pertama Johor Tazim. Satu peluang yang cukup-cukup mudah disempurnakan untuk jaringan kedua Safawi musim ini. Dua kali serangan dari JDT berpunca daripada kesilapan pertahanan Terengganu dan terus dihukum kali ini. Selepas Diogo terlepas, Safawi tidak mensia-siakan peluang ini. Ya, kali pertama mereka terlepas daripada jaringan. Tetapi kini Arzim Radzovic miscommunication dengan Sharmiza Yusof dan Safawi tidak akan mempunyai satu jaringan yang lebih mudah daripada ini. Dan dari situ tidak boleh dilakukan. Kesilapan seperti ini tidak boleh dilakukan. Kita baru saja cakap Terengganu perlu elak daripada melakukan kesilapan di bahagian pertahanan. Terus JDT menjaringkan gol. Dua kesilapan berturut-turut dilakukan oleh pertahanan Terengganu menghadiahkan jaringan pertama Johor Tazim yang disempurnakan oleh Safawi Rashid pada minit yang kelima. Kini kedudukan sudah pun berubah di Stadium Sultan Mizan Zain Abidin untuk perlawanan CIMB Liga Super Malaysia 2020 aksi minggu yang ketujuh di antara Terengganu dan juga Johor Tazim. Anda boleh saksikan perlawanan ini di Unify TV.